Tonton dan puan, yang tadi itu bekas ketua pemuda Parti Keadilan Nasional dari Kedah. Yang ini pula berada di Geroni. Satu ketika dulu di negeri Kedah, khususnya daripada Baling. Tonton dan puan, buat julung pertama kalinya, Abang Razim, Abang Razim, sila bang. Tonton tengok siapa dia. Siapa orang tua ini? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yang berbahagia, saudara pengerusi majlis dan seterusnya, Mursidul Amtibai. Mursidul Amtibai. Datuk Zahid Ma'arif. Datuk Zahid Ma'arif. Beliau ini adalah cucu kepada Abang Baba. Siapa pun kenal dia. Dan seterusnya, yang berhormat Senator Datuk Izzah Mahzid. Datuk Izzah Mahzid. Dan seterusnya, saudara Lim Lam Yong. Saya yang menjadi ini Pak Tuan Tuan ini bukan siapa. Kita cakap kedah senang. Pasal saya orang paling, orang berdalam. Kenapa saya keluar Parti Keadilan? Tuan-tuan mata, kenapa saya keluar Parti Keadilan? Pada satu hari bulan, Anwar Ibrahim telah balik ke Kedah sana, telah datang ke Kedah sana, berhimpun ramai pemuda. Apa nama orang kuat dia, termasuk dengan saya. Dan satu perjumpaan tertutup. Apabila menjadikan satu perjumpaan tertutup, maka saya telah meluluskan satu soalan kepada beliau. Saya telah bertanya kepada beliau. Sekarang ni, kitab suci Al-Quran kita dipijak dan dibuang ke lubang najis. Apa pendapat Datuk Seri? Apa pendapat Datuk Seri? Tentu apa dia buat? Dia kata kalau di sana mati, takkan kita di sini nak mati. Macam tu dia jawab. Bila dia jawab macam tu, menunjuk kata dalam pilihan raya yang akan datang. Pilihan raya kecil ni, pilihan raya kecil yang berlaku di Bukit Samau. Saya salah seorang ahli calon Bukit Samau. Saya melawan dengan dia. Saya tak kira di mana dia berkanding. Saya tetap lawan dengan dia. Kerana Anwar Ibrahim ni adalah bapa pembohong besar. Bapa pembohong besar. Saya bertanding di Bukit Samau walaupun saya kalah. Tapi saya menang. 10 bahagian. 0 lagi dah. Bubar. 10 bahagian tuan-tuan. 10 bahagian lagi dah. Bila saya bertanding di Bukit Samau, 10 bahagian lagi dah bubar. Itulah saya nak beritahu tuan-tuan. Apabila tuan-tuan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.